Kenapa ada maki ini kat sini? Bilang manis denganmu cemang aku. Oh, adakah? Oh, nice. Pula hari nak gaduh sama kita ya. Oh, bushwhack terbaik. Aduh, sakit. Aduh. Oh, pandai pada. Okay. Oh, mati. Adakah? Cantik. Oh. Oh, dia tak mati. Oh, tidak. Adakah? Ini deny. Dia di deny. A few moments later. Ada ni ya. Aku suka. Oh. Gigi. Ya, yeah, divine 2 ke tak? Eh, divine 2? Dia divine 2? Dia kenal divine 2. Okay, atas. Tiga orang di atas. Terom ni dah. Allahuakbar. Cantik tu dah. Kerja tu, okay. Dia kena lagi. Wah, wow, okey. Oh. Double kill. Aku tahu dia kena tu. Apa ni weh? Dia greedy teruk tu. Datang, jangan nangis. Allah. Tidak. Alamak, dia buka. Okay. Oh, cantik betul, cantik betul. Nampak, tak ada vision. Cantik. Betul apa mudahnya. Tak ada mana, tak ada mana. Oh, sakit semua dia. Atas. Tak ada mana lah. Baik. Semua anggap baik kerja. Aku tak nampak kerja. 5 minutes later. Oh, I'm dead. Ada BKB lah. Bagi king lah. Belum masuk, Bail. Yelah, pun ni dah. Belum meta. Even though diorang no. Tapi kalau kita hitam ni, saya mungkin pati. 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 Bo. Udu. Aneh. High ground, high ground. Higher, higher ground. Higher ground. Oh, oh, wuih, tengah buka BKB, oh, man. Memang garang je kau. Wuih, betul. Ni box, ni box, ni box, ni box. Nanti, nanti, nanti. Bawa, bawa, bawa. Kongsi, kongsi. Allah, Akbar. Saya memang mau kongsi lah. Kongsi fahjai. Kenapa lah yang ambil? Adakah? Adakah? Eh, cantik. Oh, ini bau. Cantik tu baru. Oh, bagus lah. Ui, mati. Kongsi fahjoi. Dengarkan kau punya manta tu. Oh. Oh, tu dia. Oh, seorang lagi. Dia ada PCP. Adakah? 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 Oi. Any last words? Bila orang marah haram. Bersedih, bersedih. Dia nak bling, dia nak bling. Cantik. Wuih, terbaik. Wuih, terbaik.
Okay, sorry tu, kalau aku tak ambil tadi monkey tu kena dari page lah. It's okay. It's very, very nice. Very nice. Ah, oh no. Ya, aku ni, Sebab dia orang, don't they want? Tolong. Don't ada lagi. Tak ada giri. Tentik. Surprise. Tentik ni. Oh, right. Tunggu. Saya semangat tau. Dia nak. Oh, dia tak lari. Cantik. Okay, goi. Pantas. Dia tak ada pusing. Apa jauh dia tak ada jauh? Tak apa, is that? Apa dia ni? Enchanted Quaver. Oh, untuk keselamatan. Okay. Very nice. Haa, push and. Tak ada mega. Save, tak ada. Okay, save ada kat sini. Oh, tembak. Push. Okay, back. Yang ada. God. Next assassin tu, Oh, tidak. Oh, selamat. Boleh. Sorry. Selamat kampung kita, baik. Jom kita tamat di sini. Okay. Selamat kampung pisang. Pada... daripada minggu lepas aku tier 1 lagi. Kesan. Oh ni. Oh, mereka di sini lah. Oh no. Makasih. Aku ni cuba lawan tau sebab SA aku tak ada BKB lah. SA aku tak ada BKB lah. Wait. Dia dah tak ada arti. Omni dah tak ada. Tentik. Dendeng. Adakah? Boleh tak tolong dia? Sebab SF tak ada pergi bil. Allah, bla. Sorry. Ah, pasal stand. Troll! Cantik. Lama tak cantik. Boleh. Mula. Next one. Cantik. Hahaha. Mula. Ini mati lah guys. Balik. Ataupun adakah sebab WK tu buyback kan? Cantik. Ini. Cantik. Oh, ambil kau. Oi, aku pula yang kena. Cantik guys. Eh, betapa mudahnya hati memendua aku lapangkan dada. Ada ni, Roshan. Don't do it. Lagi boleh, cuba. Ramai tu. Aduh. Lambat lah. Betul lambat guys. Stand. Oh, tak ada. Dia dah. Dia pergi. Oh, cantik. Mati. Allah. CG lah kena apa. Saya rasa boleh lah sebab diorang tak ada yang dia. Boleh. Cantik. Kongsi. Cantik. Lawan je. Siapa dapat ini? Dia dapat ini kan? Tuh. Wow, beraninya dia mau selong saya. Itu dia, mantap sikit. GG. The best boys. Boleh. Nak je aku makan. Oh tu, saya nampak sesuatu tapi
Muhammad Fazrul, adakah ada mampu untuk mengubahnya? Oh, ada Aeon. Tu lah Ustaz. Alamak. Kenapa? Pasal dia Allah, mangan bunga Aeon. Cuba rasa. Alamak, awal sangat. Oh, abang. Kan sikit, kan sikit. Mati tu. Membu tak ada apa. Ya, hilang tu. Hilang tu. Dah safe, dah safe. GG boy. Oh, member, our member is dancing like that. Yeah. Our member is dancing like that. Oh, lima orang weh. Tak relax. Oh, banyak trian jo. Oh, trian banyak tu. Tak ada mati weh. Tak bayar gaji je. Oh, buat member dah ni. Dia dah start toxic ke. Okay, get rank pula. Member mana? Nanti tidak mengecewakan Zeus itu. It's really the meta.